tulang. Kaya tulang, di rekam sarami. Kaya tulang. Iya. Tulang. Kaya tulang. Kaya tulang ini. Jangan Kau jual sama kerajaan? Tulang. Ini tulang. Bergaya dulu. Bergaya. Bergaya. Bergaya dulu. Minum. Iya, bergaya. Bikin gayanya. Ayo. Gaya. Kayak tulang. Gaya. Dansa yuk dansa. Lupa, awal lagi tetap. Mungkin kena ini pokok. Ini nah, alih kira jalis dulu lima angan. Amang di hari. Pesta ni, mau. Atau je mak, susu mak katai. Iya kan mau. Dah bikin bergaya, bergaya. Iya. Bergaya dulu. Berlupa. Dulu bergaya. Sampai buka tangan-tangan. Iya, telan. Cantik. Kamu udah lucu, Allah.